Kasih sayang ini merupakan satu daripada ataupun cinta Allah pada kita. Sayang Allah pada kita, redha Allah pada kita yang sedang kita cari. Allah lemparkan, Allah bagikan, Allah limpahkan, Allah taburkan semua kasih sayangnya kepada semua dari langit dan bumi. Seluruhnya isi langit dan bumi ini bertasbih kepada Allah. Sesungguhnya Allah berkuasa kepada dari langit hingga ke bumi dan seluruh isinya milik Allah. Maka sekali lagi mari kita berniaya mak diri kita okay. Kekuatan bagaimana agaknya kita nak merasakan Kita nak membuktikan Kita nak menampilkan Kita nak mengesahkan okay bahawa kita ini adalah hamba Allah yang benar-benar baik budi pekertinya yang baik akhlaknya kerana apa yang dipesan oleh Rasulullah kita nak mencari kasih sayang Allah kita nak mencari redha Allah kita nak mencari ampunan Allah kita ingin merindui Allah dan kita kalau boleh ingin menatap wajah Allah ini di antara visi-visi vision orang-orang yang sudah merasa bahawa dia adalah mukmin dia adalah hamba Allah dan dia dia adalah pengikut Rasulullah. Tidak ada matlamat paling besar kepada seorang hamba Allah selain untuk meraih syurga Allah, menatap wajah Allah. Sebab itu kita nak bangun bina rasa cinta ini. Kerana rasa cinta lah sahaja yang mampu mengangkat Rasa cinta sajalah yang ma ma mampu mengikat kita Membuat kita ingin berasa berdampingan dengan Allah Sebab itu Allah bagikan kesempatan Selain daripada solat-solat pardu Allah sediakan pula solat-solat sunat okay, Solat-solat pardu kita kata ada lima saja Mungkin tak cukup untuk menjalin Atau meraih atau mem memetik kasih sayang Allah Maka Allah bekalkan lagi Kalau kamu benar-benar cinta pada aku Kamu tak cukup buat yang hanya yang wajib Sebab sikit sangat okay? Maka Allah bekalkan lagi kemudahan-kemudahan Tali-tali tali hayat yang lain Tali cinta yang lain Yang namanya solat-solat sunat Yang macam-macam sunnah Macam-macam sunat ada macam -macam yang mana kebanyakannya dia lakukan dia buat oleh Rasulullah. Maka kalau Rasulullah buat bermakna kita harus buat. Kita harus buat kerana kita sudah berjanji kita adalah pengikut Rasulullah. Maka kalau paginya kita kata kita ada kalau malamnya kalau kata 2 3 malam malam paling afdal malam apa kita kata waktu paling mujarab waktu paling paling sangat hebat berdoa. Okay, kita dah ulang semalam Waktu Isya itu baik Waktu-waktu sebelum tidur juga baik Tetapi yang paling afdal adalah Solat-solat sunat Yang kita lakukan setelah kita tidur sebentar Dan akhirnya bangun dan melakukan solat Kerana badan kita sudah sehat sikit Sudah hilang penatnya okay, so, walaupun kata boleh tak buat sebelum tidur Boleh tapi Dia setakat boleh Tapi kita nak kalau boleh nak best of the best kalau makan kita nak yang paling sedap betul? Maka kalau boleh kita nak Kalau ibadah kita nak yang paling Allah cinta Yang paling Allah cinta Allah cinta semua Tapi yang mana paling Allah cinta okay? Sebab itu Nabi selalu berpesan Ya Allah ya Tuhan ku Anugerahkan aku cinta terbaikmu Cinta untuk mencintai mu Ya Allah Cinta untuk Kata pertama untuk cinta denganmu Bekalkan cinta kepadamu di hati kami. Bekalkan kebecinta kepada orang yang mencintaimu. Dan yang ketiga, kurniakan kami kesempatan untuk beribadah amal-amal yang engkau cintai. Bila kita bercakap tentang membaiki akhlak, kita tak boleh lari daripada melihat balik, kita katakan, sumber-sumber cinta yang kita nak pegang. Cinta mana yang ada dalam cinta dalam hati kita? Cinta siapa yang kita junjung setiap saat? Maka mari kita semak balik kalau keluarga lah yang menjadi paling utama, mak ayah lah jadi paling utama ataupun anak-anak lah jadi paling utama. Maka hari ini kita nak merazam bahawa tidak ada cinta paling mahal selain mencintai Allah dan kekasihnya Rasulullah. Kalau kita belum merasa manisnya cinta ini, kita tak rasa manisnya beribadah. Sebab itu ulama mengatakan aku sejak berumur 60 tahun, aku sudah beribadah 30 tahun. Beribadah 30 tahun, lepas 30 tahun beribadah baru aku merasa manisnya beribadah. Bermakna bukan mudah nak dapat manisnya dalam ibadah. Manisnya solat, manisnya berpuasa dan sebagainya. Maka sekali lagi mari kita melihat bahawa akhlak ini merupakan modal paling penting. Sebab itu kita katakan akhlak yang baik kita kata akhlak dan pokok budi pekati yang baik itu adalah menjadi sifat utama orang-orang mukmin. Okey ini Nabi kata umi masih pakai buku Ya Al-Mudin uh, oleh Imam Ghazali. Okey nanti kalau ada masa semak sendiri tengok macam mana sebab umi tak ikut urutan sebanyak umi punya bagi mana yang yang paling dekat hubungannya dengan topik-topik yang kita bincangkan. Okey. Maka dengan sebab itu dikatakan dalam sebuah hadis Nabi berpesan hadis Raya Ahmad, Raya Abu Daud dan lain-lain Mengatakan bahawa orang-orang Bahawa orang mukmin yang sempurna imannya Ini mahal ni Orang mukmin yang sempurna imannya Ialah mereka yang baik akhlaknya Yang sempurna imannya Ialah yang paling baik akhlaknya Ha, ni yang kita nak semak, kita tak pernah semak. Kita kita semak kad ATM kita je. Kita semak kad-kad lain. Kita semak temu janji hospital. Kita semak bila gaji nak keluar. Kita semak macam-macam uh, lain dia disemak. Tapi kita jarang-jarang semak. Okay, semalam kita dah jumpa perkataan renovate. Renovate ahlak kita. Okay. Hari ini kita kata Mari kita menyemak sempurna atau tidak Semak apa yang selalu kita buat Kita semak suami balik pukul berapa Anak balik pukul berapa Kita semak akaun kita ada tinggal berapa Sekarang lama sangat PKP ni Dah habis dah semua simpanan contohnya Kita semak hubungan Kita semak yang whatsapp itu postura punya Oi oh, bangun tidur pertama kerja whatsapp dulu Status apa kita kata baru status dulu Pun ada juga Maka hari ini kita nak menyemak Okey kalau kita kata semalam kita dah bincang bahawa Allah kata orang yang berakhlak baik itu adalah orang yang paling dekat dengan Allah. Maka hari ini Nabi pesan pula bahawa orang mukmin yang baik itu, orang mukmin yang sempurna imannya itu adalah orang yang paling baik akhlaknya. Ini sangat penting pada kita untuk berubah. Sebab oleh kerana kita tak pernah atau jarang menyemak iman kita nak semak pakai apa nak sukat pakai apa okey akhirnya kita jarang tanya iman aku ni okey ke dok iman aku ni bertambah tinggi ke bertambah rendah ke turun ke naik ke atau stagnan atau dia diam kat situ je okey sebab itu ada orang kata saya tak sekolah agama Jadi, tak kira tak perlu belajar agama Jangan Kau nak tahu hal agama tanya ustaz Jangan Sebab agama tulang belakang setiap orang Maka setiap orang harus belajar Sama ada dapat ijazah apa kita terpulang okay? Tapi apa pun ilmu yang dia ada Tanpa ada ilmu agama Minta maaf banyak Ilmu itu tak boleh pakai bawa ke akhirat Dia hanya boleh pakai bawa ke dunia so, Bukan nak hina, bukan nak marah, bukan nak nak kata oh, tak payah belajar. Bukan tak payah belajar. Di samping nak belajar apa yang kita pilih mengikut sijil yang kita ada, mengikut markah yang kita ada. Anak-anak kita pun nak masuk ke IPT mengikut markah-markah, bukan ikut apa pilihan kita. Okey, maka tugas kita lah. Kalau yang bukan di sekolah agama pun ataupun yang di sekolah agama, dia tidak boleh berhenti belajar agama setelah keluar dari sekolah. Okay. Sama ada sekolah tinggi, sekolah rendah, sekolah agama tinggi, sekolah pergi ke, ke mana pun Dia tidak boleh berhenti daripada belajar agama Dia tidak boleh rasa cukup tentang ilmu agama Ini kekuatan pertama yang kita Apalagi kita yang tak ada sekolah agamanya Tak ada sekolah tafisnya, tak ada ke Mesir, tak ada ke Jeddahnya, tak ada ke, ke Mekahnya, tak ada ke Madinahnya Hak Lagi kita nak banyak, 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 banyak lagi banyak-banyak benda yang kita nak angkat Okay, nak jangan sampai sampai udah pencen nak tunggu pencen baru nak jumpa tazkirah. Dulu sibuk macam mana mesyuarat banyak jangan. Kalau pun dah pencen okey terima pusing ligat kan. Waktu-waktu pendek yang kita ada ni mudah-mudahan kita sempat mencapai apa yang Allah nak. Sebab itu kita, oleh kerana kita jarangnya menyemak iman kita. Kita tak tahu iman kita ni kuat ke tak, iman kita ni kukuh ke tak, iman kita ni tinggi ke rendah ke tak, iman kita ni rosak ke tak. Iman aku ni ada ke lagi ke tak. Okay, semalam Mami katakan ada sepa, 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 suami isteri datang nak nak cerita macam mana nak nak men, meng, meng, mengadun seorang ibu je. Okay. mengadun seorang ibu sahaja yang kerjanya marah, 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 maki, maki, maki. Cakap kasar, cakap kasar, cakap kasar, cakap kasar. Bayangkan. Tak nak bergerak, tak nak bangun, tak nak, tak nak berjalan walaupun dia boleh berjalan. Ceritanya marah orang, marah orang, marah orang, marah orang. Tak kena, tak kena, tak kena saja. Bayangkan macam mana nak mengadun anak ayah mak yang begitu. Mak yang sampai tua tidak ada agama tak sayang Allah, tak nampak Allah, tak rasa nak jumpa Allah. Nak jaga je susah. Suruh solat, tak solat, suruh ngaji lagi, tak kisah je. Nak ambil uduk, tak kisah. Walaupun dia tak atas wheelchair, solat. Sebab itu pada semua anak